Kita jalan tiba-tiba datang dia punya enjin gegar. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So video kali ni saya nak kongsi sikit saya punya problem kereta ni. Kereta ni time kita jalan tiba-tiba datang dia punya enjin gegar. Sampai kita punya kabin pun gegar sekali. Biasa kalau gegar ni, kalau kita jumpa pemain, dia kata masalah dulu kan, mungkin dia punya mounting engine dah rosak ataupun enjin tu sendiri ada masalah lah. Datang pada enjin gegar. So kita tengok lah macam mana gegar dia. Kita letak air sini, kita tengok gegar jom dia. Dia kalau normal dia tak gegar, air macam ni tak gegar. Ni kira gegar kuat lah. So kalau biasanya mounting engine, dia tak gegar macam ni. Dia sikit je lah gegar, dia tak akan gegar macam ni. So kita dah tengok dia punya keadaan enjin dia. Kita tengok dia punya enjin lah. Ini enjin dia. Dia kalau kita tengok dia punya mounting engine, still okay. Ada masalah mounting engine. Jadi kalau kita masuk ni dia macam ada masalah 3 silinder dalam 3 silinder. Tengok exhaust dia. Yang macam 3 silinder, yang 3 silinder. Ni rasanya masalah dia ada misfire lah. Mungkin kita punya spark plug ke sini, spark plug ataupun dia punya plug coil lah. Kita kena check. So kita check lah dia masalah dia. Kalau kita nak check masalah spark plug ni, dia punya plug coil dia senang je. Kita try dia punya plug coil dia, kita buka ni. Engine on, tutup, check. Okey, dah ada respon lah. Bila kita cabut dah ada respon. Yang ni dia jalan, dia okey, dia normal. Kita yang ni pula. Jadi kalau tak normal, kita cabut pun dia tak ada respon. Ini sama, dia tak ada respon. Kita buka. Kalau tak ada respon dah sama ni. Try yang ni pula. Mati enjin. So ni okey lah, kita jalan. Start roll. Try yang ni kan, yang enjin ni. Saya rasa lah yang masalah dia ni. Kita try buka lah macam mana. Macam mana okey lah kalau ada buka okey. Ni saya beli dia punya ni, ganti dia. Tapi ni yang second hand lah, original. Kita try pasang dulu. Okey, dah siap, jom test. Okey.
ni tak gegar lah. Tak ada gegar. Tak ada gegar. Try on aircon pula. Okey lah, tak gegar lah. Okay. Kita tengok keluar pula, tengok exhaust dia. Gegar lagi tak? Okay, tengok. Okey dah. Balik normal balik lah. Tak ada gegar lagi dah. Dah smooth kan? Okay, tengok engine tak macam mana? Engine pun tak gegar. Okay dah. Kita test pula. Kita buat okay. Dari respon tak. Benda tu dah okey lah. Tadi tak ada respon. Sekarang ada respon. Mana benda ni dah okey lah. Dah jalan mati rasa ni. Okey. Selesai kita punya masalah. Okey. Terima kasih.